dan salam sejahtera teman-teman. Hari ini saya keluar lagi. Keluar daripada perintah kawalan pergerakan. Sebabnya saya nak hantar order orang, iaitu rojak dengan kari pap sardin. Saya sudah hantar tadi sebab saya tak tahu tempat dia, so saya gunakan GPS, takut tersesat. So sekarang ni saya ke customer yang seorang lagi. Dia beli makanan yang sama, iaitu kari pap sardin dengan rojak. Sekarang ni saya berpatah balik daripada Jalan Lanang tadi, iaitu Jabatan Lanang Sibu, ke Pekan pula, ke bandar pula. Sekarang ni kita On the way ke pusat bandar. Ok teman-teman, ini dia pusat bandar sini. Ramai juga orang keluar hari ni. Kalau semalam tu memang beza lah. Kalau dekat jam 6 memang kurang lah kereta motosikal untuk keluar daripada rumah. Tapi sekarang ni jam 3 petang, masuk ke hari ke-8 PKP fasa 2. Dan esok kita sama-sama dengar lah pengumuman yang terbaru untuk PKP untuk kawasan zon hijau. Teman-teman, keadaan di Bandar Sibu Sarawak, Malaysia. Bagi teman-teman yang ada di Indonesia, ini dia Bandar Sibu Sarawak, Malaysia. Bagi yang berada di kawan-kawan saya, di kawan-kawan YouTuber saya di Semenanjung, ini dia Bandar Sibu Sarawak. Kecil je bandar dia, tapi padat lah. Okay, sambung lagi perjalanan. Dalam masa 2 minit sampailah ke arah yang dituju, iaitu customer yang kedua, yang COD tadi. Ini pertama kali ini buat order orang ni. Tak pernah buat macam ni. Seronok pula. Bila customer tu nak order kan. So kita jadi semangat nak buat kari pap lah, rojak lah, macam-macam lagi lah. Itu terpulang pada permintaan sebenarnya. Okay, kita belok kiri. Ini dia, kita dah sampai ke pusat bandar. Inilah pusat bandar Sibu. Inilah keadaan dia. Lengang. Thank you.
saya tak guna mask pula. Tak apalah, tak ada orang. Tapi keselamatan dan kesihatan tu perlu dijaga ya. Tapi di Sibu ni boleh dikatakan zon hijau lah. Okey teman-teman dan kawan-kawan YouTuber saya dan guys-guys dan hello everything. Kita nak balik. Saya nak balik dah ni. Balik rumah. Jangan lama sangat dekat luar ni. Dah lah sunyi. Okey.